Hai semua, nak tahu tak cara putihkan gigi dengan mudah? Ha, korang guna je 2-in-1 teeth whitening daripada Honeyglow ni. Korang boleh nampak dia punya texture pun best sangat dalam bentuk foam. Cara nak guna pun mudah je. Okay, yang pertama, korang boleh picit terus ke dalam mulut dan kumur-kumur. Mudah kan? Jadi, tak perlu dah nak bawa boros gigi ke mana-mana. Bawa teeth whitening daripada Honeyglow ni je. Best kan? Ha, yang kedua, korang boleh ambil boros gigi dan jadikan teeth whitening daripada Honeyglow ni sebagai ubat gigi. Menarik kan? Teeth whitening daripada Honeyglow ni berfungsi untuk memutihkan gigi, selain itu menyegarkan bau mulut anda. Best sangat kan? Jadi, cepat dapatkan sekarang sementara promosi masih ada.